Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Fatin Syahira Rosti. Tumpuan berita. Lawatan Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk bangupeng ke Norway pada tahun lepas telah membuahkan hasil. Dari segi pembentukan dana kekayaan berdaulat masa depan Sarawak SWFF. Beliau memberitahu lawatan tersebut bertujuan mengkaji pencen serta dana kekayaan berdaulat milik negara berkenaan. Lawatan yang diadakan sekitar Mei 2022 itu telah disusuli dengan penggubalan Ordinan SWFF dalam persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak pada November 2022. Dalam pada itu katanya SWFF bakal memulakan operasinya menjelang Januari 2024 dengan pengurusi serta ahli-ahli lembaga penjaga dana kekayaan itu telah dilantik. Bila berkata demikian dalam satu majlis makan malam yang dianjurkan oleh Petros sempena lawatan kerjanya selama dua hari di Bergen, Norway pada malam Rabu. Terutamanya timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Wang Tengah Aliasan Setiausaha Kerajaan Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Mazuki Timbalan Menteri Tenaga dan Kelas Tarian Alam Sekitar Sarawak Dr. Hazlan Abang Hipni Dato' Bandar Bergen Tom George Indrevik serta Div-Div Kehormat yang lain Sementara itu, beliau berkata lawatannya ke Norway kali ini adalah untuk mengkaji pelbagai aspek perniagaan berkaitan penangkapan dan penyimpanan karbon CCS. Difahamkan aspek yang menarik perhatian Sarawak adalah penggubalan protokol antarabangsa mengenai pergerakan rentas sempadan bagi komoditi karbon yang akan disimpan jauh dari lokasi asal penangkapannya. Jelasnya lagi, CCS merupakan aktiviti baru di rantau Asia di mana pada masa ini tiada protokol antarabangsa digubal untuk mengawal pergerakan komoditi berkenaan. Terdahulu pada pagi Rabu, Datuk Patigi Tan Sri Abang Zuhari serta rombongan telah melawat ke sebuah fasiliti CCS serta pusat teknologi dan menguji CCS di kawasan utara Norway. Ujiannya delegasi Sarawak telah mendapat banyak pengetahuan berkaitan CCS menerusi lawatan berkenaan dan beliau percaya ia akan memberi manfaat dalam memajukan lagi aktiviti itu di negeri ini. Untuk rekod, Sarawak berada di barisan hadapan perniagaan CCS di rantau Asia dengan industri di Korea telah memberikan komitmen untuk menyimpan karbon yang ditangkap di kawasan bekas laga minyak di pesisir negeri ini. Dalam program berasingan, Premier Sarawak telah mengetuai delegasi Kerajaan Sarawak ke Institute of Energy Technology IFE di Oslo, Norway. IFE terlibat dalam pendidikan mengenai hidrogen selama lebih 60 tahun. Lawatan ke IFA itu turut disertai Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Wang Tengah Aliasan, Setiausaha Kerajaan Sarawak, Dato' aman Muhammad Abu Bakar Mazuki, Timbalan Menteri Tenaga dan Kelestarian Alam Sekitar, Dr. Hazlan Amar Hikmi serta beberapa pegawai Kerajaan Sarawak. Laporan seterusnya, Kerajaan Sarawak terus memperkasakan pembangunan industri penerbangannya sendiri. Bagi tujuan itu, Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Sri Lee Kim Chin telah mengetuai delegasi ke Pusat Penyelenggaraan Pembaikan dan Baik Pulih MRO di Subang dan Sepang di Selangor dari 22 hingga 23 Ogos lepas. Delegasi itu disertai Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak, Darat dan Udara, Datuk Dr. Jerib Susil, Penasihat Kementerian Pengangkutan Sarawak MOTS, Dr. Lawrence Suset Kong, Pengarah Unit Perancang Ekonomi Sarawak, Lester Matthew, Penasihat Teknikal Penerbangan MOTS, Siu Yu Hua, Ketua Penerbangan MOTS, Nain Rosli dan Pegawai Kerajaan lain. Dalam satu kenyataan media pada Khamis, MOTS menjelaskan lawatan tersebut bertujuan memperoleh pemahaman holistik tentang perniagaan dan industri penerbangan dan untuk menyelidiki lebih mendalam mengenai operasi penerbangan serta meneroka pelbagai aspek perkhidmatan penyelenggaraan dan pembaikan pesawat. Katanya dengan melibatkan diri dengan pemain terkemuka dalam industri MOTS bersedia untuk meningkatkan pengetahuan dan keupayaan dalam sektor penting ini di mana delegasi menerima pandangan terperinci tentang pelbagai perkhidmatan dan operasi MRO. Lawatan ini amat penting memandangkan Sarawak akan menubuhkan sebuah syarikat penerbangan butik dan dengan melibatkan diri dengan pusat MRO ini, Kerajaan Sarawak mengambil langkah ke arah merealisasikan usaha itu. Paparan berikutnya, barisan veteran tentera dari negara Australia dan New Zealand yang pernah berkhidmat mempertahankan negeri ini akan mengadakan perjumpaan semula di Sarawak dalam masa terdekat. Perjumpaan tahunan itu kali ini bakal diadakan untuk memperingati ulang tahun ke-57 termetrainya Perjanjian Damai Malaysia-Indonesia yang mana menandakan berakhirnya konfrontasi antara Indonesia dan Malaysia. Menurut Presiden Tentera Veteran Australia, Major Paul Rosenzweig, perjumpaannya kali ini merupakan yang terakhir buat kumpulan berkenaan. Beliau turut mengumumkan bahawa kontijen veteran askar dari Australia akan menyertai lawatan ke beberapa lokasi bersejarah yang melibatkan perjuangan mereka terdahulu dalam mempertahankan Sarawak dari serangan musuh. We're going to meet with our counterparts from the Sarawak Veterans Association We're going to hold a private pilgrimage to the Sarawak Heroes Memorial Park where we planted a tree last year during our visit in memory of our late President Brian Selby. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media berkenaan lawatan Persatuan Veteran Melayu dan Borneo Kebangsaan Australia NMBVAA ke Sarawak di Kuching pada Khamis. Dalam pada itu, rombongan NMBVAA turut berhasrat untuk melawat Memorial Batu Lintang bagi menghormati dan memperingati ulang tahun pembebasan tawanan di Kem Perang Batu Lintang pada 11 September 1945. Difahamkan seramai 11 daripada 71 tentera dari Australia telah terkorban dalam mempertahankan Sarawak semasa darurat dan konfrontasi Malaya yang mana nama mereka diabadikan di Tugu Peringatan di Taman Memorial Wira Sarawak. Hari Selamat Timbalan Presiden Tentera Veteran Australia Don Cameron, Tentera Tentera Veteran Australia Jeff Hiscock, Lieutenant Colonel John Spencer dan Veteran Tentera Udara Diraja United Kingdom Mal White beralih ke paparan seterusnya. Innovation Technology Exposition 2023, Intech 23, Anjuran Universiti Malaysia Sarawak Unimas menjadi platform kepada ahli akademik mempamerkan produk dan prototipe hasil daripada penyelidikan mereka. Naib Chancellor Unimas, Dato Dr. Muhammad Kadim Suhaidi berkata, Intex 23 ini platform ideal untuk menyelahkan produk dan prototipe kepada bakal pelabur dalam menjalin kerjasama. Intex 23 provides the ideal platform for inventors, researchers and designers to exhibit their inventions, their designs, prototypes and products to potential investors, manufacturers, distributors and marketers seeking new ideas for collaboration and commercialization. Beliau berkata demikian semasa majlis perasmian Intex 23 yang disempurnakan oleh Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi Malaysia Muhammad Yusuf Abdal di Kuching pada Kamis. Dalam majlis sama, Dato' Kadim turut memberi cek kepada dua syarikat iaitu Malaysian Palm Oil Green Conservation Foundation sebanyak RM439,770 serta unit keselamatan dan penguatkuasaan Sarawak sebanyak RM85,000. Datuk Kadim juga turut menyampaikan anugerah emas kepada setiap kluster penyelidikan dan pembangunan R&D, manakala Muhammad Yusuf menyampaikan anugerah kluster penyelidik terbaik dan anugerah terbaik keseluruhan Intex 23. Selain itu, Unimas turut memetrai memorandum persefahaman MOU bersama syarikat UKIS Teknologi dari Singapura serta memorandum perjanjian MOA dengan Universitas Pendidikan Indonesia yang disaksikan oleh Muhammad Yusuf. Sementara itu, dalam sidang media, Datuk Kadim berkata keboleh pasaran graduan Unimas adalah amat tinggi dengan 90% graduan sudah bekerja meskipun turut menzahirkan kebimbangan terhadap gaji yang diterima oleh para graduan. Kebutuhan yang diberikan oleh Kementerian adalah sama ada pelajar itu mendapat gaji yang setimpal dengan dengan kelayakan mereka. Apa yang kita panggil premium salary, premium salary itu yang penting supaya pelajar kita mendapatkan yang setimpal ataupun premium salary daripada majikan mereka. Mengulas mengenai pelajar orang kurang upaya OKU di Unimas, beliau memberitahu kesemua pelajar OKU telah diberi kemudahan yang selesa untuk mereka di Unimas. Tambahnya ke semua OKU yang belajar di Unimas sudah bergelar graduan dengan kebanyakan mereka mempunyai pekerjaan. Dalam perkembangan lain, Pusat Kecemerlangan Teknikal Sarawak Sentex terus komited membantu usahawan tempatan mempromosikan produk warisan. Pengurus Besar Sentex Commercial Muhammad Syahrin Muhammad Yusri berkata, karnival jualan produk warisan yang diadakan mulai 26 hingga 27 Ogos ini akan mempromosikan sebanyak 10,000 produk tempatan dengan pelibatan lebih 100 orang usahawan. Sebetulah sempena uh, sambutan Hari Merdeka 21 Ogos ini, uh, Sentex Commercial mengadakan satu karnival jualan uh, produk warisan Uh, secara besar-besaran lah yang melibatkan 10 ribu produk dan lebih 100 orang usahawan tapi um, apa yang kita akan buat mereka letakkan produk mereka di Sentex Commercial usahawan tidak datang lah yang produk warisan tadi jadi mereka akan kami bantu mereka jual so about 10,000 produk sebanyak yang merupakan produk warisan Sarawak yang yang boleh dikategorikan pada dua kategori iaitu A3 iaitu produk uh, warisan uh, tekstil uh, produk uh, warisan craft uh, dan produk warisan makanan Dua berkata demikian semasa sidang media sempena program EJPP bertempat di Jumaani Pavilion di Kuching pada Khamis. Mengulas lanjut katanya jualan car boot sales juga turut diadakan sepanjang program itu berlangsung bagi membantu komuniti usahawan yang ingin menjual melalui inisiatif berkenaan. Selain itu turut diadakan kelas keringkam di mana para peserta akan didedahkan tentang pembuatan asas kain keringkam dan pelbagai pengisian aktiviti menarik bagi menyemarakkan bulan kebangsaan. Berita sukan, seramai 126 peserta daripada 16 negara bakal berentap dalam Piala Premier Sarawak ITF World Tennis Tour Junior yang bermula pada 3 September hingga 10 September 2023. Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk General Rentap Jabu berkata, Sarawak Lawn Tennis Association SLTA sekali lagi akan menjadi tuan rumah bagi acara antarabangsa berprestij berkenaan di pusat SLTA. will so these seven events are moving international ITF uh, uh, programs, uh, especially the Junior tour. Uh, and this is a very significant uh, uh, event because uh, I think it's one of the few uh, states in Malaysia that is able to host two governments sanctioned sanction ITF. Okay? So, we thank Dr. Uh, Patrick, the, the, uh, the President uh, of SOTA, and also the Vice President of so I think we'll be having what is this? G one to G five is it? Yeah, what you Yeah, five series. Five five series, yeah, uh, one hundred uh, So this will involve what? Yeah. So we have a uh, confirmed participation of about one hundred uh, 26. 26, uh, yeah, to be uh, Bila berkata demikian dalam sidang media Piala Remaja Tenis Dunia Premier Sarawak di Kuching pada Khamis. Sementara itu menurut Presiden SLTA Datuk Patrick Liu, kejohanan ini merupakan peluang yang baik untuk para pemain menunjukkan kemahiran dan profesionalisme mereka bersaing di peringkat antarabangsa. Dalam masa sama beliau berharap pemain tempatan dapat mencontohi semangat dan meluaskan sasaran dan tidak hanya menyasarkan kepada sukma dan peringkat kebangsaan sahaja. Tambahnya SLTA akan meneruskan penganjuran empat lagi kejohanan antarabangsa selepas Piala Premier Sarawak ke-39 iaitu seperti tertera. Sekian edisi tengah hari bersama saya Fatin Syahira Rosti. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial Lukas termasuk portal lukas.sarawak.gov.my dan Lukas channel di YouTube. Sebelum mengakhiri bulletin Lukas, kami tinggalkan anda dengan sorotan lawatan kerja Premier Sarawak selama dua hari di Bergen, Norway. Hashtag saluran informasi rakyat, salam kasih.